Kerusi Dewan Undangan Negeri Dun Laki menyaksikan pertembungan enam penjuru pada pilihan raya negeri PRN Johor 12 Mac ini. Pegawai pengurus PRN N44 Lakin, Dato' Abdul Rahman Salim mengisytiharkan keputusan penamaan enam calon yang sah bertanding di Dun Laki pada 10.30 pagi 26 Februari mengikut masa kehadiran di pusat penamaan calon Dun Laki. Calon berkenaan ialah Rasid Abu Bakar mewakili Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda, Hairi Mat Shah dari Barisan Nasional dan calon PKR Dr. Zamin Najwa Arbai. Turut sah bertanding di Dun Lakin ialah calon Perikatan Nasional Zulkifli Bujang selain pakar motivasi dan pendakwa bebas Nur Ramadan Buan yang mewakili bebas serta calon Parti Pejuang Tanah Air Pejuang Muhammad Riaz Muhammad Hashim. Abdul Rahman berkata pihaknya mengesahkan enam pencalonan itu selepas berpuas hati dengan dokumen penamaan calon. Bermaksud pilihan raya ini, hari mengundi awal akan diadakan pada 8 Mac 2022, iaitu pada hari Selasa, dan hari mengundi pada 12 Mac 2022.